Timbalan Presiden Bersatu Ahmad Faizal Azumu berkata gelombang hijau dikaitkan dengan kebangkitan sokongan pengundi Melayu dan Islam terhadap Perikatan Nasional dikhuatiri akan membenihkan sifat perkauman atau merendahkan sesuatu kaum. Beliau berkata ungkapan pemerintahan Taliban selepas PN mencipta kejutan menawan 74 kerusi parlimen pada PRU15 juga sengaja dicipta musuh politik untuk menakut-nakutkan pengundi bukan Melayu. Stigmatisation Taliban dan Green Wave ini amat berbahaya kerana ianya akan membenihkan rasisme dan merendahkan sesuatu kaum. Dalam jangka masa panjang, ianya tentu akan lebih berbahaya. Kerajaan Perikatan Nasional bukanlah kerajaan ekstremis atau rasis seperti yang cuba dilabelkan. Istilah gelombang hijau sering digunakan pelbagai pihak termasuk PN untuk menggambarkan kejayaan PAS pada PRU15 meraih 43 kerusi di kawasan majoriti pengundi Melayu dan Islam. Namun Presiden PAS Abdul Hadi Awang pada Jun lalu mendakwa penggunaan istilah itu khususnya oleh DAP dilihat mempunyai tujuan songsang terhadap Islam.